Tuan Yang di-Pertua, untuk makluman ahli yang berhormat yang bertanya, pembayaran gantian cuti rehat ataupun GCR merupakan salah satu faedah persaraan yang dibayar kepada pegawai kerajaan persekutuan apabila mereka bersara pilihan, bersara wajib atau meninggal dunia semasa di dalam perkhidmatan. Penerimaan pencen, ganjaran dan GCR apabila penjawat awam itu bersara adalah merupakan suatu penghargaan kerajaan atas sumbangan bakti mereka sepanjang perkhidmatan dan juga sebagai suatu sumber pendapatan kepada pegawai berkenaan dan juga keluarga mereka. Jumlah pengumpulan GCR maksimum yang berkuasa sekarang adalah sebanyak 150 hari sepanjang perkhidmatan mereka. Berhubung dengan cadangan penembusan gaji GCR kepada wang tunai selama 75 hari bagi penjawat awam yang telah berkhidmat melebihi 15 tahun seperti mana yang telah diumumkan dalam pembentangan bajet 2020 pada 11 Oktober 2020 iaitu dalam kerajaan yang lalu, kerajaan sekarang ini telah memutuskan untuk mengkaji semula cadangan tersebut. Kajian semula ini dirasakan wajar kerana penebusan awal GCR semasa dalam perkhidmatan didapati tidak menguntungkan kepada penjawat awam itu sendiri. Ini adalah kerana formula pengiraan penebusan awal GCR ini adalah berasaskan kepada gaji semasa penjawat awam itu. Jumlah yang diterima menerusi penebusan awal semasa dalam perkhidmatan didapati lebih jauh rendah berbanding dengan semasa mereka bersara kerana gaji akhir yang diterima ketika mereka bersara adalah lebih tinggi. Selain daripada itu, penebusan awal GCR adalah dikira, selain daripada mereka itu rendah, GCR ini dikira sebagai pendapatan kasar penggajian yang boleh dikenakan cukai mengikut Perenggan 4B Akta Cukai Pendapatan 1967, dan ini akan mengurangkan lagi jumlah wang yang diterima oleh pegawai tersebut berbanding jika dibayar semasa mereka bersara kelak. Terima kasih.